Beralih ke situasi semasa COVID-19. Kes baharu hari ini kembali mencecah ke angka 4,000 dengan 4,008 kes menjadikan jumlah kumulatif kes positif 169,379 kes, iaitu jumlah harian kedua tertinggi setakat ini. Selangor kekal tertinggi dengan 1,179 kes. Kes sembuh pula 2,374 menjadikan jumlah kumulatif kes sembuh 127,662. 11 kematian turut dilaporkan menjadikan jumlahnya 630. Berikut data terkini COVID-19 diikuti kes positif harian mengikut negeri.